Lah parents kita pun tahu pun. Betul? Kita dah masih tahu. Ya. Ya. Kita bila nak nak apa teko? Ha, seko dan seko. Seko kita dulu. Tapi kita tahu yang Haji polis nak? Boleh jaga rumah kita sikit? Haa, ni. Haji tu seram lah. Alah, tapi seram. Nanti dia makan kita macam mana? Mahalan. Nah, kita boleh lah. Dia cuma pun lah. Suka nak pegang. Ini Haji polis pun tak payah. Anjing yang biasa. So, boleh lah eh. Susah anjing yang depan. Ya. So, okey lah kita boleh. Okey lah. Okey lah. Aku kan. Dia nak pergi. Tapi jangan bagi tahu family aku. Aku pun. Kita dah rasa kita-kita je. Ya, okey. Okey, ons. Okey, ons. Ons.